Төрт. Төрт. 18. 18. 50. 50. 2. 2. 70. 70. 14. 14. 60. 60. 7. 7. 12. 12. 80. 80. 1. 1. 13. 13. 6. 6. 90. 90. 17. 17. 100. 100. 30. 30. 9. 9. 8. 8. 20. 20. 15. 15. 40. 40. 5. 5. 19. 19. 11. 11. 3. 3. 16. 16. 10. 10.